Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 60 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah dibenarkan discharge daripada ward adalah sebanyak 5,706 kes, iaitu bersamaan dengan 81.4% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 20 Mei 2020 jam 12:30 hari, terdapat 31 kes baru yang telah dilaporkan. Oleh itu, jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 7,099 kes dan jumlah kes aktif dengan boleh jangkitan COVID-19 adalah 1,189 kes. Ingin dimaklumkan bahawa 31 kes baru yang dilaporkan, 10 adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara. Manakala 21 kes adalah penularan tempatan, di mana 10 kes adalah bukan warga negara dan 11 kes adalah warga negara Malaysia. Sehingga kini terdapat 11 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi. Dan daripada jumlah tersebut, 7 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, dimaklumkan bahawa tiada kes kematian berkaitan COVID-19 setakat ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia kekal sebanyak 114 kes, iaitu bersamaan dengan 1.63% daripada jumlah keseluruhan kes.